Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So untuk video kali ini kita akan berbincang mengenai IUPAC name of carbonyl compound. Okay, so kita kena untuk menamakan carbonyl compound, kita kena kenal sama ada compound tersebut adalah aldehyde ataupun ketone. So ada dua struktur di sini. Di sebelah kiri adalah aldehyde. Kenapa saya kata aldehyde? Carbonyl compound berada di hujung. Okey, sebab yang membezakan dia adalah aldehyde ataupun ketone mengikut pada kedudukan carbonyl compound tu di mana. Okey, kalau ikut di sini, kalau ikut pada struktur yang di sebelah kiri, kedudukan carbonyl compound berada di hujung chain, berada di hujung rantaian. So disebabkan itu kita panggil dia ada sebagai aldehyde, dia bersebelahan dengan hidrogen. Hujung sekali mestilah hidrogen kan. Okey, tapi pada ketone, kalau tengok di sebelah kanan, ni adalah struktur ketone. Pada ketone, kedudukan carbonyl compound mesti berada di pada karbon yang berada di tengah-tengah, sama ada sebelah kiri ni ataupun sebelah kanan. Okey, dia boleh berada pada karbon di tengah-tengah. Dia bukan berada pada karbon paling hujung. Kalau dia berada pada karbon paling hujung, dia akan jadi aldehyde. Itu yang membezakan antara aldehyde dan ketone. Okey, kita tengok penamaan aldehyde dahulu. Okey, contoh ini. Okey, kalau kita tengok contoh ni, kita nampak pada longest chain mempunyai 3 karbon. So maksudnya dia adalah propanal. Sebab apa? Kita untuk aldehyde kita akan gantikan ANE di hujung alken tu sebagai AL. So dia jadi propanal. Okey, so namanya adalah propanal. Okey, kita tengok kalau dia ada substituent. Okey, contoh kat sini, longest chain contain 4 carbon. Okay, longest chain contain 4 carbon. So bila dia ada 4 carbon, dia mesti but dah lah. So dia akan jadi butanal. Okay, butanal. And then the first carbon, dia ada satu substituent kan. So substituent ni berada pada carbon yang keberapa? Okay, so the first carbon is the carbon that has carbonyl group. Okay, is the carbonyl group carbon yang inilah, carbonyl group ni akan jadi carbon pertama. So substituent ni berada pada carbon kedua. So 2-methyl. So namanya adalah 2-methyl butanal. Okay. And then kalau kita ada cyclic compound dengan kita ada aldehyde satu karbon kat sini. Kan kita ada carbonyl compound, kita ada aldehyde kat sini satu karbon. So namanya akan jadi cyclohexane. Okay, cyclohexane ni 6 karbon kan. So dia jadi cyclohexane. Dan yang ini kita panggil dia sebagai carbaldehyde. Okay, carbaldehyde ni, benda ni kita panggil carbaldehyde. So namanya nanti akan jadi cyclohexane carbaldehyde. Okay. Contoh yang keempat. Contoh yang ini kita ada kita ada 6 carbon encyclic, dan kita ada aldehyde. So dia akan jadi cyclohexane carbaldehyde, and then yang lain ni akan jadi substituent. Okey, so maksudnya karbon yang attach pada carbaldehyde tadi akan menjadi karbon yang pertama. So substituent dia akan berada pada kedudukan nombor 2. So 2-chloro. So namanya adalah 2-chloro cyclohexane carbaldehyde. Okey, 2-chloro cyclohexane carbaldehyde. Okey. Okey, kita sambung dengan contoh seterusnya. Okey, contoh yang seterusnya saya nak tunjukkan kalau dalam struktur tu kita ada lebih daripada satu functional group selain daripada carbonyl tadi. Okey, so kita nampak aldehyde dan ketone kita dekat sini kan. Okey, aldehyde dan ketone kat sini. So
Kalau dalam struktur tu ada OH, maksudnya alkohol, maksudnya aldehyde dan keton masih jadi parent. Alkohol ataupun kita ada NH2 untuk amin, kita ada alkin untuk C double bond C. So semuanya akan jadi substituent. Okey, sebab bawah daripada aldehyde dan keton. Okey, so kita nampak kat sini Yang ni 3 ni bawah daripada aldehyde dan keton. Okey, kita tengok contoh. Okey, dalam contoh ini kita ada 2 functional group. Satu kita ada carbonyl compound, satu lagi kita ada C double bond C. Tadi kita dah tengok table kan. So C double bond C berada di bawah carbonyl group, berada di bawah aldehyde. So dalam compound ni kita ada 5 carbon dalam longest chain. Lepas tu kita ada C double bond C. So namanya akan berubah sikit lah sebab ada C double bond C. Daripada alkane jadi alkene kan. So bila 5 carbon pentane sepatutnya kan. Tapi sebab ada double bond C kita jadi pentene. Okay, so dia jadi 2-pentenal. Okay, kenapa pentenal? Kenapa di E kat sini? Sebab dia ada C double bond C, alkene kan. So pentenal, kenapa kedua? Okey, kita tengok. Karbon pertama kita tahu adalah aldehyde tadi. Okey, karbon aldehyde tadi. Okey, ini karbon pertama, so karbon kedua. So ini adalah kedudukan double bond. 2-pentenal. So kita ada 2 substituent. So 1, 2, 3, 4, 5. So dua-dua substituent kita berada pada karbon yang keempat. Okey, ada 2 iaitu metil dan metil. So namanya nanti dia akan jadi sebab benda yang sama dia jadi 4,4-dimethyl 2-pentenal. Okey. So contoh seterusnya. Okey, ini kalau cyclic pula. Okey, kalau cyclic sama juga kan kita ada 6 carbon in cyclic plus aldehyde plus carbon double bond C. So tadi cyclohexane dia jadi cyclohexene lah. Okey, 1 cyclohexene. Okey, kedudukan double bond pada karbon yang pertama ni. Sebab karbon pertama kita adalah karbon yang attach pada carbohydrate. And then plus carbohydrate. And then yang ini akan jadi substituent. So dia jadi 3-methyl. So namanya adalah 3-methyl 1-cyclohexene carbohydrate. Okey, 1 kat sini refer pada kedudukan double bond. Iaitu pada karbon yang pertama. Macam mana kita tentukan karbon yang pertama? Karbon yang attach pada carbohydrate. Okey. Nak contoh yang ni kita ada. Okey, yang ni kita ada OH. So yang ni nama tak berubah lah. Sebab OH ni dia ada nama dia kan. Hidroksi. Okey, so ni nama tak akan berubah. So dia terus kekal sebagai pentanal. Okey, 5 carbon. Pentanal. So this is your first carbon. Ingat. Carbon functional group kita mesti carbon yang pertama. So, 2 substituent di situ iaitu pada karbon yang ketiga kita ada hidroksi, pada karbon yang keempat kita ada metil. So, ikut alfabet sebab kita ada 2 substituent yang berbeza, ikut alfabet kita akan tulis hidroksi dulu, H dulu baru M. So, namanya adalah 3-hydroxy 4-methyl pentanal. Okey. Kalau kita ada cyclic. Okey, kalau dalam bentuk cyclic macam mana? Okey, kita ada cyclic, kita ada carbohydrate macam biasa. Okey, C double bond C tak ada kat sini. Okey, kita ada ni cyclohexane, kita ada carbohydrate. So namanya adalah cyclohexane carbohydrate. And then kita ada 2 substituent iaitu satunya adalah hidroksi iaitu pada karbon kedua sebab karbon pertama adalah karbon yang attach pada carbohydrate, 2 hidroksi dan 3 metil. So ikut alfabet 2 hidroksi 3 metil cyclohexane carbohydrate. Okey. So seterusnya kita akan tengok pada keton. So dah habislah untuk aldehyde, kita tengok keton. Okey, contoh yang ini kita ada 4 carbon in longest chain. So dia but lah kan. So namanya akan jadi butanon. Okey, kita nampak kat sini dia guna ONE untuk keton. Keton ada ONE kan. So untuk keton tadi AR kan untuk aldehyde. Tapi untuk butanon kita akan gunakan untuk keton kita akan gunakan ONE. So namanya akan jadi butanon. So namanya butanon.
Okey, kita tengok contoh seterusnya. Okey, yang ini kita ada substituent. Macam mana kita nak tengok bila kita jadi substituent? Okey, so yang ini kita ada 5 carbon in longest chain. So namanya akan jadi 2-pentanon. Kenapa ada 2 kat sini? 2 kat sini menunjukkan kedudukan karbonil kita berada pada karbon kedua. Mana karbon yang pertama? Karbon yang pertama adalah karbon yang paling dekat dengan kita punya karbonil. So yang paling dekat adalah this one lah. Ni akan jadi karbon pertama. Kalau sebelah kiri ni jauh, jauh daripada karbon ni. Karbon yang sebelah kanan ni lebih dekat dengan karbon ni. So inilah karbon yang pertama. So menjadikan karbon ini berada pada karbon yang kedua. So sebab tu namanya 2-pentanon. So dia ada satu substituent iaitu 4-methyl, iaitu berada pada karbon yang keempat. So namanya adalah 4-methyl 2-pentanon. Okey. Okey, kalau kita ada cyclic. Cyclic ni senang. Contain 6 cyclic in cyclic. 6 carbon in cyclic. So dia akan jadi cyclohexanon. Okey, dia terus jadi cyclohexanon. So dia ada satu substituent. So macam mana nak tentukan karbon yang pertama pada cyclohexanon? Karbon yang ada karbon double bond O. Okey, itu adalah karbon yang pertama. So maksudnya substituent kita berada pada karbon yang ketiga. So namanya adalah 3-methyl. So nama penuhnya apa? 3-methyl cyclohexanon. Okey, pergi seterusnya. Kalau kita ada macam tadi, kita ada karbon double bond C double bond C. So nama dia berubah kan? Okey, namanya akan berubah. So dia akan jadi 3-pentyl 2-on. Okey, so macam mana kenapa kita pisah-pisahkan macam ni? Okey, 3 ni adalah kedudukan double bond iaitu pada karbon ketiga. So 3-pentyl 2-on ni maksudnya kedudukan karbonil kita berada pada karbon yang kedua. So dia jadi 3-pentyl 2-on. So dia ada satu substituent kat situ berada pada karbon keempat. So namanya adalah 4-methyl 3-pentyl 2-on. Okey. Okey, untuk yang ni. Untuk yang ni kita ada cyclic with ni. So namanya akan berubah. So dia jadi 2-cyclohexenon. Okey, kenapa 2? Sebab double bond kita berada pada karbon kedua. So dia jadi 2-cyclohexenon. So kedudukan karbon double bond O perlu mention tak? Tak perlu mention, dia always karbon yang pertama kan. So tak perlu letak. So jadi 2-cyclohexenon. So substituent ada satu iaitu pada karbon ketiga. So namanya adalah 3-methyl 2-cyclohexenon. Okey. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya bila kita ada OH. Okey, kalau kita ada OH seperti tadi, dia akan jadi substituent hydroxy. So this is the first carbon because it is nearest to the paling dekat dengan carbonyl group. Okey, so namanya adalah 2-pentanon. Okey, 2-pentanon, 2 substituent, 1 hydroxy, 1 lagi methyl. So ikut alfabet. Namanya 3-hydroxy 4-methyl 2-pentanon. Okey. Kalau cyclic. Okey, cyclic cyclohexanon. Okey, kita ada cyclohexanon and then kita ada 2 substituent hydroxy dengan methyl juga. So namanya adalah 2-hydroxy 3-methyl cyclohexanon. So saya rasa itu sahaja hari ini. Saya ajar awak berdasarkan contoh-contoh. Saya harap contoh-contoh ini membantu awak dalam menjawab semua soalan saya. So itu sahaja hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.